Okey, baik tuan-tuan dan puan-puan. Jadi sekarang ni kita dah sampai ke bahagian untuk nak buat analisa. Analisa sepatutnya akan jadi sangat mudah prosesnya sekiranya tuan-tuan punya raw data tuan-tuan sudah mengandungi ataupun sudah memenuhi keperluan-keperluan data yang diperlukan bagi menjawab semua persoalan-persoalan KPI tuan-tuan lah. Contohnya dalam KPI tuan-tuan nak tahu bilangan peserta ikut lokasi parlimen. Jadi sudah tentu kena ada data peserta termasuk dengan juga data di mana parlimen untuk peserta tersebut. Okey. Jadi sebab itu memang saya sangat menekankan raw data ini mesti lengkap. Dan ada perkara yang mungkin tuan-tuan dapatkan data-data daripada pelbagai sumber lain. Okey, bukan datang daripada sumber yang tuan-tuan bina sendiri. So, tuan-tuan perlu extract data tersebut. Jadi, bila nak extract data ni, kena ada dia punya data set yang konsisten lah. Sebagai contoh, macam data bahagian yang sedang saya bagi contoh ni, ini adalah berdasarkan apa ni? Berdasarkan dashboard bagi pelaporan program. Tapi bila tengok dalam ni, okay, data parlimen ada tapi data DUN tak ada. Jadi bila data DUN tak ada, kenalah tuan-tuan cari reference table untuk data DUN. Okay. Cara paling mudah adalah tips dia guna VLOOKUP lah. Guna VLOOKUP berdasarkan kepada mungkin berdasarkan kepada tempat program ke, tempat program ni dekat mana. Okay. Jadi kita ada nama tempat program. Jadi kita boleh VLOOKUP kan berdasarkan nama tempat program. Okey, Tampoi, okey, DUN mana dan sebagainya lah. Jadi selagi ataupun kita boleh katakan makin banyak data, makin banyak informasi yang kita boleh hasilkan lah. Okay? Tapi jangan terlalu berlebihan sampai orang kata menyebabkan kita apa, bila berlebih ni orang kata apa, dah membazir lah, kita bazir masa, bazir tenaga kan. Yang penting kita buat mengikut keperluan KPI yang ditentukan lah. Okey, baik. Saya dah bagi tahu semalam bila kita nak buat analisa ada dua perkara yang perlu diberi perhatian. Pertama adalah analisa yang lebih kepada membuat laporan. Okey, lebih kepada laporan. Dan satu lagi analisa yang melihat kepada prestasi. Jadi kalau laporan dia lebih kepada kita buat count, kita kira, kita laporkan berapa bilangan dan sebagainya. Okey, tapi apabila kita nak lihat kepada prestasi, yang itu kita kena bandingkanlah dengan KPI yang ditetapkan oleh pihak jabatan tuan-tuan dan puan-puan. Okay, contoh KPI macam ada kat sini, bilangan program contohnya 80 setahun. Jadi pertama tadi saya sebut pelaporan, yang kedua adalah melihat kepada prestasi. Prestasi perlu perbandingan dengan satu value yang biasanya kita ambil daripada KPI lah. Okey, terus saja kita nak analisa data ni. Okey, terus saja kita nak buat analisa data ni menggunakan yang dipanggil pivot table. Ada tak guna cara lain daripada tu? Kalau nak buat ada, kita guna manual lah. Kita boleh kira tapi kena masukkan dia punya formula ni. Okey, baik. Jadi sekarang ni kita cara nak guna adalah kita pergi, kalau sekarang ni saya guna Google Sheet ya tuan-tuan.
kita pergi kepada data dan kita pilih pivot table. Dia akan tanya kita nak insert tu pivot table ni dekat mana? New sheet atau existing sheet? Okey, jadi biasanya kita pilih new sheet lah sebab dia tidak mengganggu data-data ataupun kalau dia pergi existing sheet ni dia akan letak dia punya analisa tu dekat dekat sheet yang sama ni lah. Jadi kita tak nak ganggu bahagian raw data ni. Kita nak dia buat pada new sheet. Data range ni, okay, saya cadangkan tuan-tuan, apa yang tuan-tuan nampak sekarang, dia ambil berdasarkan apa bilangan data yang sudah dimasukkan. Jadi sekarang ni, daripada A1, row A1, ni di atas ni, sampailah P38. Okay, row bagi P ni, okay, mewakili kolom P ni, parlimen 38. Okay, jadi saya jadangkan tuan-tuan sebab nanti akan ada pertambahan data yang seterusnya, betul? Jadi kita nak pengiraan ni dibuat secara automatik, dynamic terus. Tak perlu nanti tuan-tuan asyik nak kena tukar formula. So tuan-tuan buang untuk nilai row. Buang dulu nilai row ni. Okay? Jadi satu ni saya buang, P ni saya pun nilai P38 tu saya buang. Jadi apa yang akan berlaku sekarang adalah Google Sheet akan ambil daripada A1 sampailah berapa banyak pun pertambahan data yang akan berlaku kemudian nanti. Nampak kan? Okay, tadi 38. Okay, lepas ni ada lagi 42, ada lagi 158 row, ada lagi 300. Jadi tuan tak perlu nak tukar formula di sini lah. Okey, baik. Kemudian tekan create. Okey, baik. Jadi bila sahaja tuan-tuan dah tekan create tadi, dia akan create satu sheet baru dan tuan-tuan dapat lihat ada satu function khas untuk pivot table yang dipanggil pivot table editor ni lah. Dan tuan-tuan dapat lihat juga dekat pivot table ni ada dua bahagian. Satu bahagian suggested ni yang kita boleh tutup sebenarnya. Suggested ni boleh tutup. Suggested ni apa tuan-tuan? Yang ini adalah dia punya cadangan daripada pihak ataupun daripada Google Sheet sendiri untuk membantu tuan-tuan nak bina analisa analisa berdasarkan apa yang tertera di sini lah. Contohnya dia bagi analisa untuk apa? Average, purata bagi jumlah pertukar berdasarkan setiap bahagian. Okay, tuan-tuan boleh cuba klik. Jadi yang ini terus dia buat yang ini average. Jadi kalau dapat dilihat kat sini secara puratanya, kalau kita buat analisa macam pemberita tu jadi kita dapat tahu okay, secara puratanya setiap bahagian menghabiskan pertukaran sebanyak inilah. Okay? Jadi itu suggested yang dibuat secara automatik oleh Google Sheet. Kalau dekat Excel pun ada recommended pivot table. Ini pun ada. Okay? Kalau dekat Excel. Okay, kembali semula ke sini. Kalau tuan-tuan rasa tak nak pakai yang suggested ni, boleh abaikan ataupun boleh tutup dia punya menu di situ. Dan inilah dia punya fungsi khas untuk fungsi khusus untuk nak membang ataupun nak menghasilkan analisa menggunakan pivot table, iaitu ada row, ada column, ada value, ada filter. Kalau dekat Excel pun sama tuan-tuan. Okay, bila kita klik kat sini sama, dia akan beritahu range mana yang kita nak guna. Okay, dia pun ada filter, column, row dan juga value. Okay, baik. Apa itu row, apa column, value, filter ni? Row ni untuk paparan data menegak. Ni row menegak secara paksi Y.
kalau nak istilah lainnya. Okay. Contoh, kita ada bilangan peserta. Dalam value tu ada negeri, ada jantina, ada apa lagi, nama peserta. Jadi kalau kita nak tunjukkan semua negeri secara menegak, kita letak value negeri tu dekat bahagian row ni. Itu paparan data secara menegak, data dia, value data dia. Okey. Kolom, sekiranya tuan-tuan nak paparkan secara melintang. Okey, tuan-tuan boleh juga negeri tu nak letak secara melintang. Okey, kalau tadi Melaka, Negeri Sembilan, Johor ke bawah kan. Kat sini pun boleh juga kalau tuan-tuan cadang nak paparkan maklumat tersebut secara melintang. Ikut kesesuaian tuan-tuan. Okey. Jadi melintang menegak ni ikut kepada kesesuaian dan tuan-tuan lihat kepada keberkesanan tuan-tuan nak capai data ataupun nak pamerkan data tu kemudian. Bila melintang ada kena mengena juga nanti susunan pada paparan skrin kita kan. Kalau semua menegak nanti dia memanjang semua ke bawah. Jadi ikut kreativiti masing-masing lah, dan juga kesesuaian data. Sebab apa yang tuan-tuan hasilkan nanti bila buat graf, dia akan papar mengikut apa yang tuan-tuan buat jadual analisa data ni. Kalau tuan-tuan buat banyak melintang, dia akan papar melintang lah. Okey, baik. Kolom, okey, saya dah beritahu value ni, di sinilah Excel ataupun Google Sheet akan kira. Kira tu macam-macam bentuk pengiraan lah. Sama ada dia count, kira satu-satu, kan, berapa bilangan dia. Dia kira yang macam contoh tadi, average. Dia akan terus formulakan average, purata keseluruhan. Ataupun dia buat sum, dia jumlahkan. Kalau dalam bentuk formula, sum if lah. Sum if. Itu contoh, dia nak tahu berapa bajet setiap negeri keluarkan. Okay. Bila dia ambil bilangan peserta Melaka, peserta pertama habiskan RM58. Peserta Melaka yang ke-58, dia habiskan RM12. Jadi dia akan sum if semua Melaka berapa banyak. Dia boleh buat dekat value. Filter ni pula digunakan untuk kita menyisih data-data tertentu sahaja yang kita nak paparkan. Contoh, daripada senarai nama peserta tadi, kita ada negeri Melaka, kita ada negeri Sembilan, dan kita ada jumlah peserta setiap negeri. Okay. Di bahagian filter, kita boleh paparkan, mungkin top management kita kata nak tahu negeri-negeri bahagian pantai barat saja. So kita akan keluarkan negeri-negeri Sabah, Sarawak, Kelantan, Terengganu, Pahang. Okey, jadi negeri-negeri tu tak termasuk Kedah, Pulau Pinang Utara tu kan. Okey, jadi itu di bahagian filter. Baik, boleh kan? Okey, jadi sebagai contoh, kita tengok KPI yang pertama berdasarkan contoh yang ada ni, laporan bilangan program mengikut bahagian. Nampak kan? Jadi sekarang ni ada bilangan, ada bahagian. Dia punya keyword dia, dia punya key value dia kan. Ada bahagian, ada bilangan. Bilangan ni sudah tentu benda yang perlu dikira. Jadi bila patah balik dekat pivot table, dia tentu berada dekat value lah, benda yang nak kira. Kalau yang dekat sini, laporan bilangan program ikut bahagian, maknanya dekat bahagian ni saya boleh letak bahagian. Yang ini apa tuan-tuan? Kalau kita nak letak ke menegak, row. Jadi kita pun pilih bahagian row, app dia akan letak nama-nama ni. Nama-nama head pada setiap kolom tu. Nama-nama tajuk pada setiap kolom. Okey, jadi bahagian saya pun pilih bahagian. Nampak? Dia keluarkan semua maklumat bahagian. Tak perlu kita nak buat satu-satu. Kalau tak, kita kena buat apa? Kalau nak buat manual, boleh. Yang ini kita kena ambil copy, remove duplicate. Ingat lagi kalau pakai Excel? Tapi sekarang ni pakai gunakan
apa ni, pivot table tak ada, dah tidak perlu lagi risau tentang tu. Okey, dan kita boleh order kan, susunan secara ascending descending kan, susunan menurun menaik. Okey, sort by bahagian sebab dia ada satu je, kita boleh sort. Kalau ada banyak row eh, kita boleh, tapi kita sekarang ni kita ambil satu sampel dulu eh. Okey, dan kemudian balik kepada konfigurasi bilangan program. Jadi dia nak tahu sekarang ni bilangan setiap program ni. Alamak, hilang ni macam mana ni? Okey, jangan risau. Tuan-tuan klik balik dekat dalam bahagian area pivot table ni. Klik je kat mana-mana, dia akan timbul balik dia punya menu tersebut. Okey, baik. Jadi sekarang ni kita nak tahu bahagian saja. Bilangan saja. Jadi kita pun pergi dekat bahagian value. Tuan-tuan boleh pilih mana-mana sebab untuk mengira dia akan kira berdasarkan apa bilangan yang ada, apa-apa yang dah ada tu dikira satu lah. Jadi kalau saya ambil daripada nama program pun boleh sebab dia cuma nak mengira, dia bukan nak keluarkan nama tu, dia cuma nak kira. Di bawah nama program bahagian dakwah berapa kali sebut saya letak nama program, nampak? Automatik keluar. Dapat? Okey. Jadi dan tuan-tuan boleh lihat dekat bahagian value tu dia akan tanya kita nak apa? Count A. Yang ni kita pun kita kena ambil tahu-tahu juga ni. Kan? Sum, count biasa ni. Count unique, average, maximum, minimum, median, product, standard deviation. Standard deviation P. Ini banyak bahagian statistik lah. Kan? Jadi kita boleh cuba satu persatu lah nanti ya. Okey, kita boleh juga letak dalam bentuk percentage, percentage pun boleh, Terus tak perlu nak apa? Nak kira bahagi, tolak apa semua kan? Kalau percentage. Okey. By default dia akan ikut bilangan lah, Ikut bilangan. Baik. Dan contoh yang seterusnya, kalau kita nak filter, sebab ada filter kat sini kan, kita tengok apa yang kita boleh filter. Mungkin kita nak filter program-program di bawah akaun amanah saja, nampak? Jadi itu kita tambah sumber peruntukan, add sumber peruntukan, letak tajuk dulu. Okey, sekarang ni dia akan keluar, nampak? Sekarang ni dia paparkan ikut bajet kedua-dua sumber, akaun amanah dengan OS 29. Tadi bos kata nak apa? Akaun amanah saja. So antik yang 29, klik OK, dia akan keluar. Ini semua adalah program mengikut bahagian di bawah peruntukan. Panjang dah sikit dia punya tajuk dia, di bawah peruntukan akaun amanah saja. Dapat? Okey, ini satu contoh. Jangan lupa clear balik filter ni ataupun tambah balik. Sekarang tengok apa salah, data tak betul. Kalau tuan-tuan nak buang filter ataupun nak buang mana-mana, tuan-tuan nampak boleh pangkahkan saja. Dapat? Okey, ini cara paling basic. Kita tambah sikit daripada basic ni. Contoh kedua, sekarang ni kita ada bilangan, betul? Kita tahu bahagian dakwah buat 3, bahagian khidmat pengurusan buat 4. Bos kata, saya nak tahu daripada 3 ni berapa banyak yang pertukaran bawah 29, berapa banyak pertukaran bawah akaun amanah. Nak kena buat lain ke? Tak perlu. Kita just buat apa? Boleh tambah lagi. Okey, sekarang ni maknanya saya nak pecah dekat bahagian mana tuan-tuan? Dekat count ni, betul? Okey, maknanya dekat column. Saya akan tambah dekat bahagian column. Saya nak tambah sumber pertukaran. Tuan-tuan tengok. Nampak? Terus automatik dia kirakan sendiri. Jadi kita tahu, terus nampak di secara terus. Okey, bahagian pengurusan di bawah OS 29, dah buat 4 program. Yang lain semuanya di bawah akaun amanah. Boleh?
apa lagi yang kita boleh pecah lagi, tambah lagi, ataupun yang bos tuan sebut hari tu cascade lagi, cascading, nak tambah lagi filter by filter by filter. Apa lagi yang kita boleh tengok lagi? Kategori, kategori program. Kategori ni nak duduk tang mana? Okey, contohnya okey, kita letak, kita nak pecah pula kategori ni duduk dekat biasanya yang paling banyak, kita cuba tengok. Kita tambah dekat, saya cuba tambah dekat kolom. Kategori program. Nampak? Okey. Apa yang berlaku sekarang? Dia bilangan program dipecahkan ikut bahagian. Satu. Kemudian dipecah ikut ekoran amanah. Dipecah mengikut jenis peruntukan. Ataupun sumber peruntukan. Okey. Ekoran amanah. Dan juga OS29. Dan di bawah setiap pecahan sumber peruntukan, terus dia pecahkan mengikut kategori program. Oh, di bawah ekor mana sekarang ni, tu nampak baru jalan 4 kategori saja. Iaitu ada imarah, kebajikan, kesedaran dan pendidikan. Okey, di bawah OS29 baru 2 saja. Yang lain lagi, skop lain masih belum buat lagi. Berapa banyak dah, 3 apa semua. Semua ada kat sini. Dapat? Jadi kita boleh tambah. Begitu juga. Tuan-tuan rasa, tiba-tiba bos kata, saya tak nak tengok macam ni. Saya nak tengok pecahan. Kategori program dulu dekat atas, tarik dekat atas. Sebegitu mudah tuan-tuan. Drag saja. Tarik terus ke atas. Lepaskan, dia akan tukar pula. Imarah, di bawah imarah ada tak 29? Nampak tak ada. Imarah total terus. Kebajikan pun tak ada. Apa ya, apa skop yang ada kedua-duanya sekali? Kesedaran. Ada dua-dua. Ekor mana ada, OS29 pun ada. Nampak? Yang ini semua kalau tuan-tuan rasa keliru, boleh letak center. Dia yang center formatting tu macam biasa tuan-tuan. Mana center kita? Okey. Jadi ini asas kepada pivot table. Tuan-tuan boleh cuba dulu. Okey. Dan apa? Nikmati keseronokan menggunakan pivot table. Jadi tuan-tuan bayangkan kalau raw data tuan-tuan memang dah cukup-cukup, orang kata apa, mantap kan, semua kolom yang diperlukan memang ada, just memang tarik-tarik saja semua maklumat ni, dan tuan-tuan akan terus dapat analisa dengan cara yang sangat mudah. Okey, jadi tuan-tuan cuba dulu dan selamat mencuba.